Polis Kelantan merampas sepucuk pistol daripada seorang lelaki yang mengakui memiliki senjata itu bagi menjaga keselamatan diri ketika serbuan di sebuah rumah di Taman Seri Panglima, Batu, Karang. Ketua Polis Kelantan, Datuk Shafien Mamat berkata dalam kejadian jam 10.45 pagi itu, pihaknya membuat serbuan di rumah suspek yang berusia 38 tahun sebelum menemui sepucuk pistol berwarna perak. Shafien berkata hasil ujian saringan air kencing mendapati suspek positif dadah jenis metafetamin selain turut mempunyai 4 rekod lampau membabitkan jenayah dan penyalahgunaan dadah. Katanya siasatan lanjut juga mendapati suspek aktif mengedar dadah sekitar Panglima sejak 2017. Polis memandang serius perbuatan-perbuatan ataupun kesalahan-kesalahan memiliki tetapi dan pihak polis akan terus memburu mana-mana sindiket ataupun individu yang memiliki senjata api secara haram.